Beberapa minggu lalu, perlawanan KL City PDRM menarik perhatian peminat berikutan penarikan rambut membabitkan dua pemain import daripada kedua-dua pasukan, James Okwosa. Semalam, Persatuan Bola Sepak Malaysia, FAM, memutuskan untuk mengambil tindakan tata tertib terhadap kedua-dua pemain itu, menurut wartawan Astro Arena, Zulhelmi Zainal Azam. Okwosa digantung satu perlawanan. Hukuman itu bakal berkuat kuasa pada aksi Liga Super ke-11. Berikutan insiden itu, kedua-dua pemain berkenaan menerima kad merah daripada pengadil pada minit terakhir perlawanan. Perlawanan berakhir dengan kemenangan 3-0 City Boys ke atas Sang Saka Biru.